TV KPM Assalamualaikum. Hai, anda bersama dengan saya Afiq Syazwan dalam Road to Success SPM 2021. Ha, Afiq nak tanya adik-adik semua apa khabar? sehat ke tidak. Apa yang penting, stay safe, stay at home. Okay? Baiklah, jadi Afi nak ingatkan kepada anda semua kes COVID kita hari ini mencecah 6,239. Jadi, Afi nak minta anda semua sama-sama kita beri bantuan dengan patuhi SOP. dengan cara gunakan pelitup muka, hand sanitizer, kemudian jaga jarak. Apa yang lebih baik, kita duduk rumah. Okay? Baiklah, jadi hari ini kita punya topik adalah... Usul Uldin, Ulum Quran bahagian 1. Ha, macam biasalah kita akan bersama dengan guru jemputan yang akan bersama dengan kita untuk mengulang kaji bersama dengan adik-adik di rumah. Dan kalau nak tahu siapakah guru jemputan kita hari ini, macam biasa, Afiq akan hadiahkan kepada anda satu VT iaitu profil guru hari ini. Jom kita sama-sama saksikan. Ya, itu dia profil guru hari ini dan sekarang ini Ustaz dah bersama dengan saya, Ustaz Zulkifli Assalamualaikum, Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz sihat? Alhamdulillah khair. Ya, jadi untuk subjek hari ini, Ustaz boleh tak cerita serba sedikit tentang subjek ni Susah ke ataupun mudah untuk adik-adik mempelajari? Okey, baik. Terima kasih, Encik Afiq. Hmm -hmm. Jadi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada anak-anak semua yang berada dekat rumah dan sedang mengikuti pengajian Usuluddin untuk mata pelajaran tingkatan 4 dan ini adalah buku rujukan kita ini adalah buku rujukan kita dan buku untuk subjek kita pada petang ni adalah berkaitan dengan bab usuluddin bahagian tauhid bahagian ulumul quran dan ulumul quran ini adalah bahagian yang kedua dalam bidang tafsir dan untuk kita Untuk pengetahuan anak-anak semua Mata pelajaran usuludin ini Adalah mata pelajaran skor Dan hmm. jangan bimbang Dan jangan bimbang Memang senang dan mudah Untuk kita fahami insyaAllah Baik, jadi bila kita mempelajari Dengan Ustaz Zulkifli ini InsyaAllah akan dipermudahkan Baiklah, jadi itu pandangan Ustaz Jadi sekarang ini saya nak bawa Ustaz Untuk sanitize tangan terlebih dahulu okay. Untuk patungi SOP. Silakan Ustaz Baik Baik, itulah dia. Jadi sebentar nanti kita akan a uh, berlangsung sesi pembelajaran kita dan sepanjang sesi pembelajaran kita hmm. kita akan patuhi SOP dengan menggunakan pelitup muka. Okay. Baiklah. Jadi itu pandangan ustaz. Sekarang ni Afi nak tunjuk ada sesetengah pelajar yang memberi pandangan mereka mengenai subjek kita pada hari ini. Tak apa masa, jom kita sama-sama saksikan. -sama Okey, jom. Didik TV, KPM Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nama saya Muhammad Zaurin bin Rasman dari Sekolah Agama Menengah Tinggi Tengku Abdul Rahimah. Hadirin hadirat para sahabat radhiyallahu anhum telah memainkan peranan penting dalam proses pengumpulan al-Quran dan alhamdulillah pada hari ini kita dapat mengamalkan al-Quran al-Karim bersama-sama dan inilah pula hasil daripada usaha Sayyidina Asman bin Affan radhiyallahu ...Allahumma ja'alna minal ahli Quran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Noa Anissa Wati Binti Rosli. Saya merupakan pelajar di Sekolah Agama Menengah Tinggi Tengku Ampur Rahimah. Tajuk saya pada hari ini ialah Ulumul Quran. Ulumul Quran merupakan satu ilmu yang mana kita pelajari tentang Al-Quran. Persoalannya, apakah kelebihan mempelajari Ulumul Quran? Antara kelebihannya ialah kita dapat mengetahui sejarah dan perkembangan Al-Quran. Selain itu, apabila satu ilmu ini berkaitan dengan Al-Quran... ...maka mulilah satu ilmu itu... Jadi marilah kita bersama-sama menjadi penjaga Al-Quran. Sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nurul Ain Nazirah binti Muhammad Zaid dari Sekolah Agama Menengah Tinggi Tengku Ampuan Rahimah. Ketika belajar Sabdi Usuluddin, saya baru mengetahui selain belajar Iqra, Tajwid, Tahsin, Kiraat dan Tafsir, ada lagi satu cara untuk mengetahui selok-belok Al-Quran iaitu Ulum Quran. Perkembangan Ulum Quran terbahagi kepada tiga zaman iaitu zaman Rasulullah, zaman sahabat dan zaman tabi' wa tabi' tabi'in. Akhir kata, Ulum Quran adalah ilmu yang sangat penting dan sangat bermanfaat. Sekian terima kasih. Dide TV KPM. Mungkin ada pelajar yang dah tak sabar untuk mulakan sesi ulang kaji kita pada hari ya, ini, Ustaz. Baiklah, jadi sementara itu saya nak bagi peluang kepada pelajar dan juga Ustaz di studio untuk berehat terlebih dahulu. Dan kita akan sambung selepas ini. Jadi anda jangan ke mana-mana. Terus setia bersama dengan kami semuanya dalam Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Kembali lagi kita dalam Road to Success SPM 2021 Macam biasa, saya akan pesan kepada anda semua Jangan lupa untuk patuhi SOP Gunakan pelitup muka, hand sanitizer Dan jaga jarak anda Sekurang-kurangnya satu meter. Baiklah, tanpa membuang masa sebenarnya sekarang ni saya nak memperkenalkan pelajar yang akan bersama dengan kita di studio hari ini Ustaz Zul. Ya. Yeah. Jadi mari kita memperkenalkan pelajar dari Sekolah Agama Menengah Jeram Kuala Selangor, Selangor. Ini dia. Assalamualaikum. Selamat petang. Okey, semua buka mic. Boleh tak tu? Waalaikumsalam, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, yeah, ceria dengan suara semua. Baiklah, jadi Afi nak minta tolong adik-adik semua perkenalkan diri adik-adik. Seorang demi seorang, kita mulakan dengan Airin. Silakan Airin. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana ismi Nur Airin Azalia binti Jumali wa ana minal ma'ahad dinil Islam Jeram Selangor. Terima kasih. Seterusnya. Ya, okay, seterusnya, Muhammad Amjad. Bismillahirrahmanirrahim. bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nama saya Muhammad Amjad. Nama saya Muhammad Amjad bin Abdul Hadi, pelajar tingkatan 5 Sekolah Agama yang Menengah Jerak. Salam perkenalan. Baik, salam perkenalan. Okey, seterusnya. Okey, seterusnya Aisyah. Sila Aisyah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Aisyah binti Misha dari Sekolah Agama Menengah Rawang. Okey, seterusnya Fatin Aiwani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Fatin Aiwani binti Baharin dari Sam Okey, seterusnya Dalila, silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Dalila Nadia dari Sekolah Agama Menengah Rawang. Hai. Okey, hai. Ban yang terakhir sekali Ahmad Nafis. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Ahmad Nafi bin Sulaiman. Saya daripada Sekolah Agama Mendengar Rawang. Selamat petang. Selamat petang. Okey, terima kasih. Ini ada keenam-enam pelajar yang akan bersama dengan kita sepanjang sesi pembelajaran kita pada hari ini. Tanpa membuang masa, Ustaz pun dah bersedia di depan smartboard. InsyaAllah. Baiklah, jadi saya berikan <laughs> semuanya kepada ustaz untuk mulakan sesi pembelajaran kita silakan ustaz okey baik terima kasih cik Afiq. sama-sama jadi bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan untuk anak-anak yang berada dekat rumah okey so ustaz harap semuanya sudah bersedia dengan nota termasuklah buku teks usuluddin ni untuk pelajaran tingkatan 4 jadi hmm berkaitan dengan silibus ataupun mukarrar kita pada hari ini fi hadzal yaum adalah berkaitan di dalam bab ad-darsul awal nah di dalam bab ad-darsul awal eh uh, nashatu ulumul quran nashatu ulumul quran iaitu tentang kebangkitan ataupun kemunculan ilmu ulumul quran baik pelajar pelajar sekalian yang ustaz kasihi dalam kita mempelajari ulumul Quran, tajuk yang pertama ini, kita perlu tahu tentang sukatan pelajaran. Apa yang akan kita belajar sebenarnya? Kalau kata kita tidak dapat nak mengetahui apa dia sukatan pelajarannya, adalah menjadi satu kesusahanlah untuk kita nak tahu setakat mana yang perlu kita tahu dan perlu yang kita hafal. Okay baik. Ada dua perkara sahaja untuk kita ketahui. Yang pertama adalah tarif ulumul Quran. tarif ulumul Quran iaitu definisi tentang apa yang dikatakan sebagai ulumul Quran. Okey baik. perkara yang kedua adalah sanian bayanun nasati ulumul Quran iaitu nak menerangkan bayanun maknanya menerangkan nak menjelaskan tentang kemunculan ilmu ulumul Quran itu yaitu pada ahdur rasulillah sallallahu alaihi wasallam yaitu pada masa zaman hayat nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan yang keduanya adalah zaman sahabat sahabat asrul sahabat bila kita sebut zaman sahabat adalah yang merangkumi zaman khulafa ar-rasyidin dan juga zaman-zaman sahabat-sahabat yang ada pada masa tersebut ketika mana hayat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni. Dan yang ketiganya adalah asrut tabi'in wa tabi'at tabi'in iaitu zaman tabi'in. Nanti ustaz akan jelaskan siapakah itu tabi'in dan juga siapakah itu tabi' tabi'in. Jadi ini adalah sukatan yang kita kena tahu dan dalam peperiksaan SPM Inilah yang akan menjadi persoalan yang akan dibangkitkan dalam semua soalan-soalan yang berkaitan. Nah, jadi pelajar-pelajar kena ingat. Okay, baik. Kita terus kepada uh, tajuk kita iaitu yang pertama tarif ulum al-Quran. Tarif ulum al-Quran bila sebut tarif pelajar-pelajar yang berada dekat rumah sama ada yang menjadi calon SPM eh, pada tahun ini ataupun yang berada masih lagi pada tingkatan 4, kena ingat, tarif tak boleh nak direka-reka sendiri dan kena hafal. Harfan bi harfin. Perkataan demi perkataan. Kalau kata di dalam buku, bermula dengan ini, berakhir dengan mansuh, ...maka menjadi satu kemestian kepada pelajar-pelajar... ...untuk ingat daripada awal sampai habis. Jadi, daripada sini Ustaz nak minta kepada Amjad. Ya, saya Ustaz. Ya. Tolong baca Ustaz. Ta'rif Ta Ulumil Quran. Ta'rif Ta Ulumil Quran. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Ta'rif Ta Ulumil Quran. هو العلم الذي يتناول الأبحاث التي تتعلق بالقرآن الكريم من حيث معرفة أسباب النزول وجمع القرآن وترتيبه ومعرفة المكي والمدني والناسخ والمنسوخ والناسخ والمنسوخ والناسخ يا تعرف yang nak, yang merangkumi perbahasan yang berkaitan dengan Al-Quran. Ha, ini dia. Nah, ha? Yang berkaitan dengan Al-Quran. Sama ada ma'rifati asbabin nuzul. Kita nak tahu tentang sebab turun ayat Al-Quran. Contoh dia macam Ustaz ambil satu contoh. Qul huwa Allahu ahad. Allahu samad. Jadi kita nak tahu pasal apa turunnya surah Al-Ikhlas. Jadi ma'rifah asbabin nuzul dan kemudian wajma' al-Quran himpunan al-Quran himpunan zaman zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaman sahabat dan zaman-zaman sahabat tersebut zaman Uthman ada zaman Ali pun ada nah okey baik kemudian wa tartibuhu susunan tertib nak susun ayat Quran yang sini situ surah dengan surah okey baik kemudian nak mengetahui ayat makki dan juga madani Okey, contoh dia. Macam mana nak kenal? Ini surah daripada dia yang, yang diturunkan dekat kota Makkah. Yang mana kita nak tahu surah yang diturunkan dekat kota Madinah. Dan juga nasih dan juga mansuh. Nah, Itu kita kena tahu. Okey, baik. Dalam tarif ni, ini bukan kita nak belajar tentang PDP. Kita nak tent, nak tengok macam mana soalan yang akan ditanya. Okey, baik. Hmm. Kalau dalam bab tarif ni, okey, Biasanya soalan Okey biasanya soalan akan ditanya ma ta'rif ta ma ta'rif ta ulum al-Quran nah ma ta'rif ta ulum al-Quran Kadang-kadang dia boleh nak soalan uh, dia nak soalan arif dia nak soalan macam tu saja dia tak tulis ma ta'rif ta tapi dia tulis arif. Makna sama. Nah, Arif, ulum al-Quran. Bila naik bahagian ni, biasanya adalah dua markah darajatan. Dua markah ni besar. Anak-anak yang berada dekat rumah, dua markah ni adalah besar. Dalam soalan tafsir, merangkumi dua puluh markah. Bila dua markah, cukup besar. Nah? Okey, baik. Macam mana kita nak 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 skor dua, dua, dua markah ni? Okey, baik. nah Kita tengok dekat paparan ni. Eh? Uh, kalau kita kita jawab daripada ilmu ladzi yatanawalu al-abhas allati tata'allaqu bil Quran al-Karim. Takat tu saja. Okey, kita dapat apa? Satu markah saja. Hmm. Jawapan betul tak? Betul. betul. Tak salah. Tapi kita tak mau uh, shot markah dekat kawasan situ. Ya. Okey. Jadi bila kita jawab tambah lagi belakang satu markah. Jadi maknanya kesimpulan apa keseluruhan takrif ini dia adalah dua markah. Jadi pelajar kena ingat. Jadi Amjad kena ingat ya Amjad. Kena hafal daripada ilmu sampai an-nasikh wal mansukh. Okey. Okay, nah, baik. Keseterusnya. Nash'atu ulumil Quran. Nah. Bila kebangkitan tentang kemunculan ilmu ulumul Quran? Yang pertama na, adalah zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa yang Ustaz paparkan dalam ini, ini adalah poin yang perlu pelajar-pelajar ingat. Uh -huh. Jangan diabaikan. Walaupun di dalam buku teks kita, banyak yang ditulis ini. Na, ini adalah Ustaz buat dalam bentuk ringkasan dan minta pelajar-pelajar yang berada dekat rumah, tolong tanda. Na, tolong tanda. Yang pertama ahdu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kena ingat nah kena ingat pertama awalan ahdu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam okey yang kedua ahdu Sahabah radhiyallahu anhum ajmain kena ingat sebab apa dia akan tanya soalan sebutkan uzkur nashati ataupun uzkur mara'il nashati ah uh, ulumul Quran jawapan dia yang ni nah okey yang ni kalau kata jawab Sini dua markah. Dua markah. Dia tak akan jadi satu markah untuk periksa SPM. Mm -hmm. Okey. Kemudian ini tiga markah. Okey, ini tiga markah. Ah, uh, ha, ni dua, dua markah. Jadi jadi kena ingat ni dia ustaz duduk perhati tengok soalan mm -hmm. memang dia ada benda macam tu. Oh, Okey, ya, memang dia ada benda mm -hmm. macam ni. <laughs> jadi maknanya uh, kita skill Ah ha, kita kena ada skill, kemudian kita kena ada pemerhatian. Mm -hmm. Cerdik tu dah memang cerdik dah. Anak-anak, anak-anak, mm -hmm. anak-anak, okay. anak-anak kita ni. Skill kena ada. Okey. Ha, nah, tiga perkara ni kena ingat dah. Tolong ingat dan tolong hafal bagi baik-baik. Dan kemudian yang seterusnya, apa yang dikatakan sebagai zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey. Zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam slide ustaz ni Ustaz hanya ambil empat sahaja. Di dalam buku ada enam. Ha? Nah, dalam buku ada enam perkara. Jadi enam enam perkara ni tolong ingat kekuatan di dalam ulumul Quran ni adalah. Ustaz tolong tulis kat sini. Nah, ha? hafaz. Siapa tak hafaz tak boleh jawab. Tolonglah. Nah, ha? Ustaz nak tolong nak ingatkan dekat anak-anak. Kalau kata nak skor dalam mata pelajaran Usuluddin, kekuatan yang pertama adalah hafazan. Baik. Nombor satu. Ah, Ustaz nak tanya kepada Ustaz tanya siapa? siapa? Aisyah. Okay, silakan Aisyah. Okey, nombor satu. Yang pertama. Ah. Hmm. Awalan. Talaqqa al-wahya. Awalan. Talakka al-wahya anillahi wahdahu wa hafizahu. Okey, yang pertama adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam talaqa ni maksudnya berdepan. Berdepan. Talaqi nah mm -hmm. ha? bila kita sebut talaqi maknanya berdepan mm -hmm. face to face mm -hmm. dengan siapa? Wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala, tapi bukan daripada Allah Subhanahu wa taala, daripada Jibril. Malaka. Ha. okay, dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menghafaznya dan mm -hmm. mengingatkannya dan perkara yang kedua jama al-Quran fi qalbihi nabi dia hafal nah mm -hmm. ha? okay, bagi nabi dan kemudian zaman sahabat pun ada yang menghafal walaupun ada yang menulisnya mm -hmm. dan yang ketiga balagha ma unzila alaihi li ashabihi nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyampaikan apa yang diturunkan kepadanya kepada sahabat-sahabat radhiyallahu anhum ajmain tak ada simpan-simpan. Ha. Bila kita belajar ulama Quran ni, ada orang sebut, barilah dawaan kata, adalah ya Quran tak sampai lagi, ataupun ada rahsia-rahsia dah. Tak ada. Nabi sampai lah macam mana yang Jibril buat turun kepada Nabi. Macam itulah yang ada kat tangan kita. Tak ada ter walaupun satu ayat. Ha. Itu pentingnya belajar ulama Quran. Okay. Dan yang keempat dia, أمر الصحابة أن تكتبوا القرآن في الرقاع والأكتاف والعصب نبي محمد صلى الله عليه وسلم من سابق تولى في الْرَقَعِ نيو سابا دليلا داليلا كان داليلا ما بسم الله الرحمن الرحيم. um, Kulit binatang Oh, kulit binatang. Al-Aktaf? Uh, tulang. Tulang. Wal-Azab? Uh, pelepah. Ah, ha, pelepah. Pelepah apa? Pelepah tamar itu. <tuh> Okey, terima kasih. <tuh> Mumtaz. Nah, dekat pelepah tamar itu kan, dekat dia panjang itu. <tuh> yang ada besar, lebar itu kan? Ah, ya, tahu. Jadi, tau. ambil kat situ. Oh. Jadi, dia punya pelepah itulah yang dia panggil asap. Baik. Ha, nah? ha itu dijadikan bahan tulisan. Hmm. Okey, baik. Dan yang seterusnya. Okey, mari kita nak tengok. Dekat bahagian ni, soalan ni kat mana dia punya soalan yang boleh ditanya? Okey. Yang pertama. Nah, ini di antara bentuk-bentuk soalan. Okey. Okey. Okey, daripada bentuk-bentuk soalan, yang pertama nah, okey, baik. Ustaz nak minta yang ada bersama dengan Ustaz Amjad, Airin, siapa lagi ni? Amjad, uh, apa nama? Irene Nafis. Nafis. Okey. Tolong tengok Nafis. Okey, as sualul awal Uzkur isnaini min marahil nash'ati ulumil Quran. Ha, ah, okey, ustaz nak minta siapa ni? Ah. Uh... Okay, ustaz nak minta siapa? Hmm. Siapa nak tolong jawab? Siapa nak tolong jawab? Mungkin boleh bantu ustaz bagi jawapan? Hmm dia ada tiga marahil. Okay, kita cuba. Ain ha. dah ke ustaz tadi? Belum kan? Ain belum lagi. Ain belum lagi. Ha. Okey silakan Ain. Ustaz ulang soalannya ustaz? Buskur isnaini min marahil nashati ulumil Quran. Bismillahirrahmanirrahim, jawapan yang pertama hmm hmm Marahil Asru Asru Rasul uh, Asru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey, tapi Asru sahabat. Naam. Okey, cukup. Bagus. Bila dia mas, jawab mas. macam ni, uskur isna ini, uh -huh. okey. Dia markah dia adalah dua markah. Nah. Dan boleh jadi kalau dia minta penerangan, uh -huh. dia boleh jadi empat markah kat sini. Oh. Ya. Tu standard dia. Sebab uh -huh. tu saya bagi tahu usuluddin ni, uh -huh. jangan bimbang. Baik. ...hafal saja boleh jawab insyaallah. Okey. Okay, okay. Insyaallah. Okey, yang kedua. Soalan yang kedua. Biasa yang ditanya. Ini soalan subjektif. Uzkur salasatan min alalat allati yaktubu alaiha al-Quran. Tadi baru je sebut. Tiga benda yang ditulis. Nah, alat nak di nak ditulis ni siapa dia tadi nak? Ni ujung siapa? Apa? Nafis ke apa? Nafis ya betul. Okey, Nafis. Okay, sila nak fikir. Ustaz. Haa. Ustaz salasatan minal Alat lati yaktubu alai al-Quran. Uh, jawapan pertama Al Afriqai okay. Wal akhtafi okay. Wal unsuri ah, yeah. Okey Boleh Tak apa Boleh terima juga, juga. Okey Tiga benda mm -hmm. okay, okay. Tiga benda Kalau dia jawab Raka mm -hmm. Satu markah nah? Huh? Raka Satu markah Yang kedua Al-Aktaf satu markah, asap. Satu, Satu markah. Keseluruhannya adalah tiga, tiga markah dekat bahagian ini. ini soalan biasa yang dia dia boleh ditanya, mm -hmm. ha? boleh ditanya. Dan soalan yang ketiga, Kana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam jemaah Al-Quran fil Musaf? Ini soalan objektif. Dia boleh tanya soalan objektif. Mm -hmm. Okey, kita nak tahu sohah dan juga khata'. Okey. Sahih ke khata'? Ah, ini ustaz nak tanya Alwani. Ustaz. Okey. Kan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jama' al-Quran fi mushaf Sahih ke khata'? Khata', ustaz. Khata'. Ha, nah. Jawapan dia adalah khata. Khata. Sebab zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak ada himpun dalam Quran dalam dalam uh, mushaf tapi hmm. fi qal fi qalbihi. Hmm. Okey, baik. Itu dah di antara bentuk-bentuk soalan yang perlu pelajar-pelajar kena ingat. Setiap poin dia boleh buat soalan. Mm -hmm. Kalau ustaz tengok dalam bab tu, ustaz boleh buat seribu... Ah, seribu satu soalan oh, melampau sangat. <laughs> nah, uh, maknanya, uh, sepuluh soalan ustaz mm -hmm. boleh buat. Jadi maknanya, kita kena kuasai bahagian tu. Baik. Bahagian satu ni wajib. Nah, Baik. Nah. Baik. Okay. Zaman sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Okey, baik. Jadi zaman sahabat... radhiyallahu anhum ajma'in... ...dia ada tiga fasa. Tiga fasa. Satu. Dua. Dan juga tiga. Ha? Tolong ingat pelajar-pelajar... ...bahawasanya... ...yang pertama zaman Abu Bakar. Okey. Mungkin akan tertanya-tanya tau. Kan? Mungkin akan tertanya-tanya. Kenapa Abu Bakar... ...Osman... ...Ali... ...perimana umat? Hmm. -mm. Rumah tak ada kan? Ha. -ha. ha, -ha. Kenapa ya Ustaz? Ah, yang tu tu masalah dah. Okey, nanti kita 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 tengok poin dia. Okey, okay. nanti kita insya-Allah kita akan sambung. Baik Ustaz. Okay. baik, itu pun adalah perkara yang menarik juga untuk saya sendiri menimba ilmu pada hari ini. Jadi, mungkin ada pelajar juga di rumah yang tak sabar untuk sambung lagi pembelajaran kita bersama dengan Ustaz Suki Fli dan juga sahabat-sahabat di studio. Jangan risau, kita akan sambung lagi selepas ini. Jadi, jangan ke mana-mana, terus setia bersama dengan kami dalam Road to Success SPM 2021. Dide TV KPM Dide TV KPM Kembali lagi kita dalam Road to Success SPM 2021. Jangan lupa untuk patuhi SOP Stay Safe Stay at Home. Kalau nak mengulang kaji, mengulang kaji saja menerusi dari rumah. Okay? Baiklah, mari kita sambung sesi pembelajaran dan pengajaran kita pada hari ini bersama dengan Ustaz Zulkifli. Silakan Ustaz. Okay, baik. Terima kasih Saudara Afiq. Kita sambung Sama -sama. balik berkaitan dengan bab uh, zaman Nabi, uh, zaman sahabat radhiyallahu anhum ajmain. Baik. Zaman sahabat ada tiga fasa. Iaitu fasa Abu Bakar, fasa Osman dan juga fasa fasa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Dan pada zaman Abu Bakar radhiyallahu anhu, ni ustaz nak bagi penjelasan secara ringkas. Fi khilafah Abu Bakar radhiyallahu anhu amar Zaid bin Sabit bkitabat bi al Quran. Ma kataba bayna yada Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa wafaqahu Umar. Okay, baik. Pada zaman Abu Bakar, memerintahkan Zaid bin Thabit untuk menulis Al-Quran. Okey, pelajar-pelajar dekat rumah. Zaman Nabi ini ada beberapa sahabat yang bernama Zaid. Tolong ingat, Zaid bin Thabit adalah orang yang terlibat di dalam bab penulisan Al-Quran. Jangan tertukar Zaid bin Harithah Iaitu Ya anak angkat Nabi kan yeah. yang terlibat di dalam peperangan Mu'tah okay? Uh, jangan jangan tertukar Zaid bin Thabit dengan mm -hmm. Zaid bin Aritha. Sebab mm -hmm. yang berkaitan dengan quran Zaid bin Thabit penulis Al-Quran mm -hmm. min Kutabil Wahi Untuk menulis Al-Quran yang ada bersama dengan apa yang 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 yang, yang, yang apa ada dekat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada zaman sahabat-sahabat yang ada menghafalnya ada yang menulis dalam mushaf Ibnu Mas'ud, mushaf Fatimah. Mm -hmm dan dipersetujui oleh Omar. Itu jawapannya. Sebab zaman Abu Bakar, Omar dan juga Abu Bakar bekerjasama di dalam bab usaha untuk penulisan pengumpulan Al-Quran. Okey, itu dia punca dia. Okey, baik. Bila naik zaman Omar, Omar dah tak buat dah. Sebab Abu Bakar dah buat. Oh, ha. baik. Sebab zaman Omar, dia dalam bab untuk apa peluasan untuk menaw, apa untuk ambil Baitul Maqdis dan juga sebagainya nah peluasan empayar Islam pada masa mm -hmm. itu. Mm okey baik dan pada generasi yang kedua marhalah yang kedua zaman Uthman bin Affan ah ini yang cukup penting nah mm -hmm. fi khilafati Uthman tamma jam' al-Quran fi mushaf wahid iaitu dinamakan sebagai mushaf imam tolong ingat pelajar-pelajar dekat rumah mushaf imam dan dinamakan penulisan itu sebagai rusum Osmani. ada dua benda mushaf tu namanya mushaf imam penulisan tersebut dipanggil rusum Osmani. okey dan dinamakan penulisan itu sebagai rusum Osmani. dua perkara dan dalam soalan SPM boleh ditanya perkara ini nah tolong ingat pelajar-pelajar okey baik Ha, kita nak tengok. Okey, perkara yang seterusnya. Dalam buku teks, nah, ha, muka surat 28, kenapa ustaz bawa buku teks? Ustaz tak bawa nota. Padahal nota ada. Mm -hmm. Ustaz nak ingatkan pelajar-pelajar. Nota memang ada. Dalam pasaran memang ada nota-nota buku Suludin. Mm -hmm. Tapi buku teks tolong jangan tinggal. Sebab dalam buku teks semua akan di, ada dia punya menjadi keberangkalian untuk naik dalam soalan SPM. Lebih-lebih lagi pelajaran tingkatan 4 ni. Hmm. Jangan menggunakan nota 100% dan meninggalkan buku teks. Buku teks ni adalah rujukan utama. Nah, ha? buku teks adalah rujukan utama. Ya, okey nice, baik. Ustaz. okey baik. Dan perkara yang ustaz nak tegaskan, hal ta'lam ta dalam buku ada kan? Hal ta'lam. Ta nah. Ha? Situ pun boleh naik satu ataupun dua soalan. Okey. Kita akan tengok seterusnya. Okey. Dekat zaman Abu Bakar. Nama Zaid bin Sabit. Tolong ingat. Ni ustaz dah tanda merah dah. Zaman Osman. Mus'haf Wahid. dia namakan sebagai Mus'haf Imam. Rusum Osman ni tolong ingat. Dan Ustaz garihkan lagi satu. Zaman Sayyidina Ali. Okey. Zaman Sayyidina Ali. Sayyidina Ali dia memerintahkan Abal Aswad Addu Ali. Untuk meletakkan kaedah Nahu dalam badan juga bahasa Arab. Dan menetapkan titik dalam Al-Quranul Al Karim. Hmm. Dulu baca Quran tak ada titik. Bismillah ba tu tak ada titik. Garis macam tu aja. Oh. Ya. Cikgu Ustaz, Airin tadi ada angkat tangan. Ha, Airin. Airin ada angkat tangan. Nak tanya apa Airin? Ada nak tanya soalan? Tak ada apa-apa Ustaz. Oh, bukan, bukan angkat tangan nak tanya soalan tadi. Oh, bukan. Okey, bukan. Okey, baik. Silakan Ustaz. Okey, nice. Kita masuk. Ha tolong ingat hal ta'alum. Okey, baik. Dan seterusnya, kita tengok apa soalan yang kita boleh buat. Nah, tolong tengok nah pelajar-pelajar dekat rumah. Ni ustaz buat mari contoh-contoh ni. Dan mana nak tahu kan? Ya. Nah, Okey. Yang pertama dia boleh naik soalan ni betul ataupun salah. Okey, contoh soalan yang boleh dia tanya. Nombor satu. Okey, ni ustaz nak tanya nama, -nama orang ni insya-Allah. Nah, nama, ya. nama, orang ni. Nombor ya. satu. Amara Abu Bakrin Zaid bin Thabit bi kitabati quran Sahih am khata'? Siapa nak cuba? Siapa nak cuba? Saya Ustaz. Okey, Nafiz. Okey, Fadal. Ha. Jawapan dia this, so hey, sahih Ustaz. Sahih. Okey. Kita tengok jawapan. Okey, betul. betul. Okey. Nama dua. Ulumul Quran hiya sabilu li fahmi al-fiqh wa at-tasawuf. Sahih atau khata? Saya Ustaz. Okey, Airin. Khata. Khata. Tiga. Ah, Khatah... Okey... Mumtaz lah... Okey... Nafis... Mumtaz... Okey... InsyaAllah ni... Kalau gaya macam ni... Jawab... direct ni... Alat-alat macam ni ni... Yakin ni... InsyaAllah lah... InsyaAllah... Okey... Nombor dua... Soalan... Dia boleh tanya lagi... Pilih jawapan... Dalam kurungan... Nah, Pilih jawapan dalam kurungan... Okey ni... Qartamma jama'ul quran... Fi khilafati... Kosong... Siapa... رضي الله عنه عمر بن الخطاب عثمان بن عفان علي بن ابي طالب سابقنا جوا سايستي اوكي فضل عثمان بن ال سيدنا عثمان ها سيدنا عثمان سبوق bagi benar سيدنا عثمان الخطاب Usman bin Affan. Eh, nak Usman bin Affan. <laughs> <Uthman bin Afan. laughs> boleh okay, boleh. Okey okey okey, tak apa. Cuba ah, ah. uh, Nervous nervus. Nafas. Okey okey okey, muftaza betul صحه. Okey, maknanya eh, sahih. zaman Selena Uthman, Uthman bin Affan Radiyallahu anhu. Okey, baik. Itu di antara contoh yang saya boleh buat mari. Dia uh -huh. boleh naik lagi soalan macam-macam tau. Ha, dia betul. boleh naik. Dari tolong tengok bahagian ni. Okey, zaman tabiin dan juga tabian tabiin pula. Okey. Uh -huh. okay. Zaman tabiin, -tabi mereka yang pertama tolong ingat poin ni. Yang ustaz tulis ni adalah poin dia. Mhm. Mm Maka ambil Quran daripada sahabat dan juga tabiin. Nah. Ha? Yang keduanya, mm -hmm. ijtihadu fi tafsir ba'd al-ayat. Zaman ni adalah zaman wujudnya penafsiran. Mm -hmm. Tafsir macam-macam tafsirlah. Mm -hmm. Zaman ni. Tafsir apa? Tafsir Ibn Kathir apa tafsir? Macam-macam zaman mm -hmm. tu. Oke. Okay. Dan yang ketiganya, mereka ni menghidangkan padanya kepada kita ain mutafsir. Mm -hmm. Nah, ada ilmu tafsir, ilmu gharibil quran ini, ini yang kita belajar ni muncul, yeah. mm -hmm. muncul pada zaman tabiin. Nah, muncul pada zaman zaman tabiin dan juga tabiin tabiin. Ah, ha. zaman sahabat, zaman nabi mm -hmm. belum ada lagi perkara ni. Mm -hmm. Oke, okay, baik. Oke, okay, tolong ingat nah, ha? bila sebut zaman tabiin puan jangan tertukar dengan sahabat dengan tabi'in. Tabi'in ni mereka ambil daripada sahabat dan juga tabi'in. Tolong ingat. Okey. Yang ustaz tanda ni adalah benda yang perlu kita ingat. Dan yang terakhir okey. Ini maklumat zaidah. Maklumat hal al-muqarrar ma iaitu berkaitan silibus kita hari ini. Dalam buku ada. Nah. Huh? Okey. Ini adalah tarif

betul kan betul betul betul, betul. betul, betul. Ha? paling penting ha, betul penting sungguh mm hmm ini kena sebab ha ni kalau naik ni dia tak kurang daripada satu markah oh kalau tarif dua markah ya yeah. ini pun dua markah ini pun dua markah tak ada pun bentuk-bentuk soalan yang kurang daripada tu ah hak tu okey tolong ingat kalau sahabat beza dia Maka hmm. uh, ingat ingat, ingat hmm. puan dia. Laqiya Rasul kalau kata tabi'in laqiya sahabian. tabi' tabi'in laqau at-tabi'in. Ha okey. Tolong ingat puan dia tu. Okey. Okey, ustaz bubuh mak kat situ tu. Bintang bulat tu. Mm -hmm. Muhim jidat. Ha. Nah, tolong ingat. Nah. Didik TV KPM TV KPM Okey baik Apa yang kita boleh kita tengok kat sini ni Okey soalan dia Dekat bahagian ni ustaz bawa maris beberapa bentuk soalan yang boleh kita ketengahkan iaitu boleh juga dalam bentuk sahih dan juga khotak sahih khotak Okey baik Kalau sahih khotak ni SPM nah SPM ni dia jangan kalau sahih ni jangan dok buat macam ni. Yo pana nah? uh -huh. ataupun khotak jangan dok buat macam ni. Jadi kena tulis semua. Kena tulis. Uh -huh. Sebab dia kata uktub kalimah. Hmm uktub kalimah. Tol kita apa anak-anak sekalian tolong bagi faham anak-anak dekat uh -huh. rumah dia kata uktub kalimah. Dia tak kata uktub alama. Kalau ko Alamah... alama Maknanya bubuh simbol. Kalau hmm. simbol, ya betul. betul. Tapi bila dia kata utub kalimah, tulis perkataan. Jadi hmm. kena tulislah. Sahih, macam tu. Ha. Kalau kotak, kotak. Ah ha, macam tu. Ha, okey. Okay, baik. Yang pertama, tolong tengok. Ustaz nak buat satu soalan. Anat. Ah ini salah ni. Anat tabi'i ni. أن التابعين هم الذين تعلموا القرآن من النبي صلى الله عليه وسلم حفظا وفهما. سوال سؤالان. سأبقى ألواني. صحيح خطا استاذ. Okay, betul. Nah, nah. Okey, betul? Ha nah. Okey, betul. Sahih. Nah, annattabi'un humul ladzi ta'alu. Sebab yang belajar daripada nabi yang ambil adalah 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 siapa? Sahabah. Ha nah, itu beza. Ha nah, ini jawapan dia. Kalau kata sahabah, ha nah, ini sahihlah jawapan dia. Okey, baik. Kalau nak soalan ni, jaw jawapan ni dia satu markah je tau. Ya. Yeah. Ha, satu markah. Soalan yang kedua, ini soalan subjektif. Dia boleh tanya juga. Nah, ha? dia boleh tanya juga soalan ni. Mal farqu baina asri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa asri tabiin fi nash'ati ulumul Quran. Apa beza? Kalau kata beza, pelajar-pelajar kena tengok dekat muka surat apa nama ni muka surat 20. Ha 28 dan 27 dan juga adalah pada muka surat 29. Uh -huh. Dalam tu zaman sahabat, zaman tabi'in ada tiga poin. Nah, ha? tiga poin dalam bentuk piramid tu. Uh -huh. Ambil, ambil, ambil berapa? Ambil satu saja. Kalau dia tanya macam ni, kalau zaman Rasulullah dia ada ada enam poin dalam buku tu. Uh -huh. Ambil satu saja. Nah. Ha? Dia ada enam poin ambil satu saja cukup kalau tiga pun, ambil satu saja nah sebab dalam markah ni dia ada empat satu isi dua markah nah tolong ingat macam itulah, nah ya. tolong ingat pelajar-pelajar dan cara nak mengingat nah adalah dengan cara menghafal ustaz ulang sekali lagi nak mengingat adalah dengan cara menghafal nah dengan cara menghafal okey baik dan seterusnya nah boleh ikut nah dan buku teks kena ada bersama-sama dengan anak-anak. Siapa yang tak ada buku teks? Dalam dalam laman web dah ada dah. Mm -hmm. Yang buat dalam bentuk PDF. Kau koklah tertinggallah dekat sekolah ke ataupun cari tak jumpa ke? Tolong download. Memang mm. ada dah. Nah, ha? memang mm. ada. Cari buku teks PDF memang ada dah. Okey, baik. Soalan yang ketiga. اختر الإجابة الصحيحة للعبارات الآتية Okay. Jadi yang nak nama orang ni yang bersama dengan ustaz pada petang ini tolong tengok. <coughs> yang dekat rumah pun sama. Okey, bentuk-bentuk soalan. <coughs> dia ada-ada bagi jawapan ha? Ini saya ustaz nak bagi tahu. Dalam subjek usuluddin, bahagian objektif tolong jangan miss. Baik. Sebab jawapan dah ada. Baik, hmm. sana tunjuk kata jawapan dah ada. Nah. Ha? Hmm. Tu. Dia bagi jawapan di atas. Tinggal pilih saja yang mana satu. Hmm, tinggal isi saja ruang. Ya. Hmm. Kalau kata subjektif, dia bagi soalan, jawapan tak ada. Ya, betul? Jadi, dekat bahagian apa objektif 20 markah, Qisim alif, tolong nah, tolong, tolong, tolong tengok bagi lelok dan hmm. jangan bagi salah. Kalau hmm. boleh Sifar, khotak dekat bahagian ni. Ha. Oh. Ah, kita nak semua sahih. Okey, baik. Nomor satu, contoh. Ah. Alladhina laqaw tabi'ina wa lam yudriku as-sahabata wa mata ala al-islam. Ni siapa? Haa. Ah, hmm. Ustaz nak tanya siapa. Amjad. Amjad. Silakan Amjad. Ya, saya Ustaz. Okey. Apa dia Ustaz soalan ni? Ah. Ha. Okey, kita tengok soalan. Uh -huh. ha? Kita tengok soalan. Okey. Nampak tak soalan? Uh -huh. Al-lazina uh -huh. laqaw at-tabi'in wa lam yudriku as-sahabah wa mata ala islam Ni siapa? Jawapannya tabi'in wa tabi'i tabi'in. Okey. Tabi'in tabi'in. Siapa dia? Tabi'in tabi'in. Tabi'in tabi'in. Tabi'in tabi'in. Tabi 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 hmm. Okey. Oh, Belajar dah. Okey. Lepas tabi'in, tabi'in. Okey? Okey. Sahih. Nombor dua. Man laqiyya sahabiyan wa mata ala al-islam. Siapa saya nak Siapa bawah ni? Dalila. Dalilah. Silakan Dalila. Hmm. Uh, ya, yes, Ustaz. Okey. Nombor dua. Apa jawapannya? Um, jawapan dia, At-tabi'ina. At-tabi'ina. Okey, sahih. sahih. Mumtazah. Okey, nombor tiga. Last. Salah. Man laqiya. Ni alik ni ada ni. Salah ni. Salah. Man laqiya rasulah mu'minan bihi wa mata ala al-islam. Hmm. Saya so, nak tanya siapa? Saya so, nak cuba siapa? Ya? Siapa yang belum kenal air? Okay. Siapa Airin. Ini? Oh, dia duduk angkat kenin. <laughs> dia dah tak sabar nak menjawab <laughs> dah tu? Bila Airin? Ha. Saya so, Ustaz. Ha. Sahabat. Ah, sahabah. Nah, Mana? Okey. Betul? Betul. Ya, yeah, nah. Okey. Ini semua betul okay. lah. InsyaAllah. Ini. Sahabat. Dia dalam soalan objektif ni jangan kita duduk tunggu lama tau. Hmm. Kalau walaupun dia ada 20 soalan, hmm. paling maksimum dah dalam 30 minit dah. Eh, 30 saat untuk satu soalan. Baca, tik. Baca, tik. Tak tahu tinggal. Hmm. Tinggal dulu. Tanda pula tinggal dulu. Selepas ya. kita patah balik. Jangan duk habis masa. Sebab apa? Ni lagi banyak lagi ni. Hmm, ah, banyak okay. lagi soalan yang menanti. Ya. Okey. Okey. Ini soalan-soalan yang ustaz boleh. Hari ini kita main soalan mana? Arif. Arif. Hari ini kita main soalan apa? Uskur. Hari ini kita main soalan apa? Mah. InsyaAllah pada akan yang akan datang... ...kita hmm. akan tengok macam mana soalan kaifah... ...macam mana soalan hal... Dan macam mana soalan hatin Dan macam mana soalan bayin Dan lima Banyak lagi insya Allah bentuk-bentuk soalan ni Dan hmm. Ustaz Arab tolong bagi faham bentuk-bentuk soalan ni Ada setengahnya yang tak faham soalan Dia jawab yang lain Keluar daripada Dewan Periksa. Allah <laughs> Ana taulah jawapan ni tapi kenapa ha, ah dia jadi macam tu. Ya. Yeah. Okey, esok kita nak tunggu anak-anak kita terima keputusan periksa insya-Allah. Baik, insya-Allah. Okay. Jadi Ustaz ada apa-apa yang perlu dirumuskan untuk pembelajaran kita pada hari ini. Okey, rumusannya pada hari ini adalah apa nama ni, subjek Ulumul Quran adalah subjek yang cukup penting dalam kehidupan kita sebagai mm -hmm. seorang pelajar mm -hmm. dan sebagai seorang muslim. Mhm. Mm al Quran adalah untuk kita nak memahami Al-Quran. Dan kita nak mendekatkan diri dengan Al-Quran. Satu hari kita tak mendekati Al-Quran, dia akan tinggal kita seminggu. Seminggu kita tidak mendekati Al-Quran, dia akan tinggalkan kita sebulan. Sebulan kita tidak mendekatinya, setahun, setahun dia kita tinggal. Satu tahun kita tidak pernah menjamahnya, Berapa tahun. lama dia tinggal kita? Sejuta tahun pun mungkin. Macam mana kita nak dapat syafaat? ya. <laughs> yeah. Ya, yeah, sama sama-sama lah. Itu saja. Itu saja dari Ustaz. Terima kasih Ustaz Zulkifli di atas penyampaian ilmu yang sangat bermanfaat buat kita semua. Yeah, Dan sama. saya nak ucapkan terima kasih juga kepada sama -sama. pelajar yang bersama dengan kita di studio yang berjaya menjawab semua soalan dari Ustaz. Saya harap anda semua ini calon-calon A plus lah untuk subjek hari ini. Insyaallah, amin. amin. Dan juga rakan-rakan semua, insyaallah. Ya, Allah. Baiklah. Jadi saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada anda semua. Jadi terus bersetia bersama dengan kami dalam Road to Success SPM 2021. Itu saja untuk episod kali ini dari saya Afiq Zain. Bye. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Didik TV KPM. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ustaz Muhammad Yazid bin Syaibullah dari Samki Tengku Ambar Rahimah Banting. Baik, apa yang boleh Ustaz simpulkan daripada pembelajaran kita pada hari ini ialah yang pertama, para pelajar dapat menguasai pelbagai bidang ilmu pengetahuan yang terdapat di dalam Al-Quran ini. Yang kedua, para pelajar dapat mengetahui sejarah dan perkembangan penurunan Al-Quran dari mula sehinggalah sekarang di mana jalan penurunannya adalah secara mutawatir. Wallahu a'lam. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Nama saya Zairi bin Abdul Razak, salah seorang tenaga pelajar Usul Aldin di Maktab Mahmud Merkub Bagi saya, ulum Al-Quran ini amat penting kepada pelajar kerana apabila mengetahui hukum Al-Quran Pengetahuan, keyakinan dan keimanan terhadap Al-Quran itu semakin mantap